yang berada di sini. Kita baru menghabiskan sesi strategic planning workshop bertajuk Stop Liners, di mana 18 pertubuhan, 18 grup yang terdiri daripada NGO, NGI, individu-individu dan juga parti politik yang mempunyai satu tujuan yang sama, iaitu untuk Stop Liners berjumpa selama 4 jam pada hari ini dan bersetuju untuk bekerjasama di dalam satu strategi untuk Stop Liners. Kita juga akui bahawa ada 3 sebab kenapa Liners berada di Malaysia. Sebab yang pertama ialah kerana kerajaan pada ketika ini menerima pelaburan Liners sebagai investor dan memanggil menerima kehadiran Liners di Malaysia. Kedua, kita juga akui bahawa Liners berada di Malaysia kerana kerajaan Australia membenarkan ekspor rare earth daripada Mount Weld mereka untuk masuk ke Malaysia. Jadi, dan ketiga, sebab kenapa LAM berada di Gebeng ialah kerana ada demand untuk these rare earth elements. Jadi, kita merancang strategi bagaimana untuk kita menyatukan segala usaha semua kumpulan-kumpulan yang ingin memberhentikan Liners. Ya, maksudnya we have agreed bahawa consensusly bahawa we will converge all efforts. Kita akan satukan segala usaha kita dan kita akan bekerjasama, kita akan complement each other, kita akan focus, kita akan pastikan segala usaha kita itu menambah nilai kepada Stopping Liners. Jadi itu adalah rumusan-rumusan yang kita telah sampai di hujung, di penghujung workshop kita pada hari ini. Kita juga bersetuju di akhir workshop kita tadi bahawa kita akan membentuk satu coalition yang kita panggil Stop Liners Coalition, yang terdiri daripada semua, dia ada primary group iaitu yang based di Kuantan dan dia ada supporting group yang berada di luar Kuantan. Jadi itu juga di antara rumusan-rumusan daripada workshop tadi. Yeah, a Stop Liners Coalition terdiri daripada semua group di Kuantan dan extend kepada semua group di luar Kuantan yang nak support. Sebab itu pada hari ini you tengok bersama kita, kita ada Dr. Jayabalan yang juga merupakan expert yang kita consult di dalam Stop Liners ini, dan mewakili People's Green Coalition. Kita ada BADA, kita ada Kuantan Concerned Citizens, kita ada political parties, kita ada Sahabat Alam Malaysia, kita ada CAP, kita ada all the various political parties yang terdiri setakat ini, PSN, PKR, DAP dan PAS, the political parties. Kita juga menjemput mana-mana political party yang mahu Stop Liners, ya, untuk bersama-sama dengan dalam Stop Liners coalition ini. Jadi we came to a very successful ending di mana semua sepakat dan semua setuju untuk bersatu tenaga, bersatu menggunakan sumber yang ada ke tahap yang paling optima sehingga tercapai matlamat kita untuk memperhentikan. Okay, we want to add. Kita open kepada soalan dan sekiranya rakan-rakan saya yang lain mahu menambah, ya, yeah, dipersilakan. So kita dah edarkan senarai 18. Apakah tindakan seterusnya? Tindakan seterusnya, kita ada jangka masa pendek dan kita juga tahu bahawa perjuangan ini akan makan masa yang panjang. Ya. Tetapi kita ada rangka pelan tindakan selama 6 bulan minimum dan berpanjangan sekiranya projek ini tidak dilakukan. We have at least a 6 months. We're planning a 6 months strategic
action plan. Ya. Tetapi perkara yang paling-paling immediate di hadapan kita ialah untuk berhadapan dengan 9 Oktober, iaitu Earth Charter Day. Ya, Earth Charter Day di mana Stock Liners Coalition akan bersama-sama berbincang berkenaan dengan bagaimana menjayakan Earth Charter Day. That's our immediate program di mana Stock Liners Coalition ini bersetuju untuk support. Okay. Tetapi kita juga merangka strategi jangka masa panjang, tetapi tak bolehlah panjang sangat. The minimum is 6 months program, dan sekiranya tidak dihentikan, ia akan Liners tidak berhenti, maka akan berterusan. Yang saya tak boleh kongsilah dekat sini ya. Tetapi dia multi-prong strategi, yang pentingnya semua grup-grup ini bersetuju untuk bekerja sama untuk converge, tapi di masa yang sama mereka boleh bekerja dalam organisasi mereka masing-masing menggunakan kekuatan mereka masing-masing. Contohnya, kita tahu bahawa CAP, SAM, Sabah Alam Malaysia, Malaysian Medical Association, People's Green Coalition, semuanya menyokong usaha untuk Stock Liners, dan mereka masing-masing ada program mereka masing-masing, awareness program mereka masing-masing. Mereka ada kekuatan mereka masing-masing, dan kita ikhtiraf kekuatan mereka masing-masing untuk membantu the Kuantan based group ini, untuk yang on the ground ini, untuk terus memacu tenaga dan untuk terus dalam perjuangan untuk Stock Liners. Dan kita akan menggunakan kita punya network di peringkat tempatan dalam negara, serta juga di rantau, serantau dan international, untuk membantu kita di dalam usaha kita to Stop Liners. Yeah? It's not just these NGOs working together, but we will use our extended network, both local, regional as well as international. It includes taking legal actions, it includes a lot of other tactical actions yang kita akan tengahkan. Ya, termasuk awareness, kita nak educate the public dan bagaimana rakyat boleh menggunakan kuasa mereka sebagai rakyat, legal action, networking dan sebagainya. Ini adalah antara tindakan-tindakan yang akan diambil di dalam rangka keseluruhan, ya, big picture of stopping Liners. Okay. So, yang ni rangka jangan terjadi dalam masa siap dalam workshop ini. Tidak mungkin kita boleh siap dalam masa 4 jam. Tetapi yang penting, kita juga kita bersetuju bahawa grup ini akan berjumpa sekerap mungkin berkala, dan mereka bersetuju untuk take turns to chair the Stock Liners meetings. The Stock Liners Coalition akan berjumpa yang base dekat Kuantan ni, dan mereka bersetuju untuk mengambil giliran untuk mempengerusikan. Bukan ketua ya, mempengerusikan. Sebab a coalition is just a loose coalition. Yang penting kita bersatu hati untuk Stock Liners. But the most immediate, as I said, it will be the Earth Charter Day lah. Yeah, the most immediate program that will need to be supported by the Stock Liners Coalition. Ada soalan lagi? Yang ni, Earth Charter dia seorang yang dipromosikan selama setengah bulan. Tapi mana feedback tak berapa kuat sangat? Ya, sebab sebelum ini Earth Charter Day itu direncanakan oleh Komiti Earth Charter Day. Tetapi dengan sokongan daripada Stock Liners Coalition, ya, kita yakin bahawa ianya akan menjadi satu program yang besar. Itu antara resolusi-resolusi yang kita persetujui pada hari ini. Mencapai matlamat mereka dalam program tersebut. So secara rasmi this coalition is macam national level kan?
It's a loose coalition. Loose coalition. It's a loose coalition. It's a national coalition. Tetapi the working committee is the Kuantan based group supported by the national groups. Yeah, yang big group macam MMA, Bar Council, SAM, CAP, People's Green Coalition are the national group yang akan support. Dan kita akan leverage on each of these group strength plus the international networking of each group, yeah, as a support kepada the local Kuantan based group di dalam usaha kita mencapai matlamat top line. Okay, so you can say top liners groups are all out. We are converging all our efforts. Kita akan satukan segala usaha kita. Kita akan lihat matlamat kita. Kita mahu lihat matlamat kita, iaitu liners dihentikan dan kita hantar balik liners ke Australia. For logistics purpose, still the coordinating committee was from Kuantan, but it has got complete solidarity and support from many other groups. Yang kita sebut tadi pun ada di sini, ya. Sabah Alam ada, CAP ada, People's Green Coalition ada, Bar Association, Bar Council pun ada, MMA pun hadir tadi, ya. Jadi semuanya ada mandat daripada organisasi masing-masing untuk hadir dan memberi sokongan kepada the local based MCLM juga, ya, MCLM juga, dan memberi sokongan, mendapat mandat daripada organisasi masing-masing memberi sokongan kepada the local based Kuantan local based groups yang sedang giat bekerja di lapangan, terlibat dalam directly on the ground, ya, they are providing the support and it is in solidarity. And we also have in solidarity other groups also internationally giving support kepada the stock guidance coalition. So matlamat coalition ni stock guidance hantar balik Australia. Stock guidance lah, itu matlamat kita. Tapi sekiranya projek ni diteruskan juga, maka kita akan terus usaha stock liners. Yeah, sampai stock liners. Sampai stock liners. Sampai stock liners. Yeah. Okey. Ada soalan lagi? Star, buat baik-baik ya, tulis ya. Okey. Okey, thank you very much. Okay, thank you. Thank you. Ada lagi, ada lagi. Tak ada. Ah, masuk. Ada. Masuk. So, kita ambil itu ya. Okey. Dia tebal lah. Sorry. Ya. Ini ya.